Salam sejahtera kepada semua murid. Video ini kita akan mempelajari taburan binomial. Okey, ini ya standard kandungan dan standard pembelajaran. Taburan binomial. Ialah satu sebelum kita belajar taburan binomial kan, kita perlu tahu apa itu ya eksperimen Bernoulli. Okey, satu eksperimen dengan dua kesudahan sahaja, iaitu kejayaan dan kegagalan dikenali sebagai eksperimen Bernoulli. Okey, dia dua kesudahan saja. Jika eksperimen Bernoulli diulangi n kali secara tak bersandar, maka eksperimen tersebut dikenali sebagai eksperimen binomial. Okey, katakan S adalah pemboleh ubah lawat diskrit. Masih ingat apa itu pemboleh ubah lawat diskrit kan? Pemboleh ubah yang boleh dikira dan hasil tambah kebalan kalian bagi semua kesudahan ialah 1. Okey, iaitu panggil sebagai pemboleh ubah lawak diskrit. Okey, katakan S adalah pemboleh ubah lawak diskrit yang menunjukkan bilangan kejayaan dalam suatu eksperimen binomial. Maka S dikatakan bertaburan binomial dengan simbol B n dalam kurungan NP. Dengan N ialah bilangan percubaan yang tak bersandar dan P ialah kebalan kalian mendapat kejayaan. Okey, P ialah mendapat kejayaan. Okey, oleh itu kebalan kalian mendapat S kejayaan ialah PS sama dengan S. Sepatu ia sama dengan R good. Okey, PS sama dengan R sama dengan NCR P kuasa R N dolar P 1 dolar P kurungan N dolar R. Di mana S ialah 0, 1, 2, 3 dan N. Okey, ini S lah. Jika ini S maksudnya sini pun sini ialah S lah, juga S lah, okey. Oleh itu, kamu kena, nanti kita akan perhatian, kamu akan lebih faham lah. Ini akan ikut nombor dia. Jika ini 3, dan R akan 3 lah, okey. Dan sekarang Q. Okey, kadang-kadang kita menggunakan Q sebagai tanda gagalan. Iaitu Q ialah apa? Q ialah 1 dolar P. Jika kita ganti 1 dolar P sebagai Q, dia akan jadi formula macam ni. Okey. NCR P kuasa R Q N dolar R. Okey. Then yang kelima. Katakan S adalah pemboleh ubah lawat diskrit binomial dengan parameter N dan P. Maka pengkiraan mean, variance dan sisihan piawai ialah. Okey, ialah ini. Jika mean kita guna N dolar P sahaja. Variance NP kurungan N 1 dolar P. Tapi kita tahu 1 dolar P ialah Q kan. Kita boleh terus tulis sebagai NP Q. Sisihan PY akan sama dengan punca kuasa NPQ. Saya lebih suka guna Q lah, lebih senang sikit. Okey, sekarang kita tengok muka surat 104, surat 6. Nyatakan sama ada percubaan yang berikut ialah percubaan Bernoulli. Jelaskan jawapan anda. Okey, kita tengok A dulu lah. Sebiji bola dikeluarkan daripada satu kotak yang mengandungi 5 bola merah dan 3 bola biru. Selepas mencetakkan warna, bola itu dikembalikan ke dalam kotak sebelum sebiji bola dikeluarkan lagi. Proses ini berulang 4 kali dan S ialah bilangan kali mendapatkan bola A. Oleh itu, dia bersandar ke tak bersandar? Tak bersandar kan? Oleh itu, ini ialah percubaan Bernoulli kerana kebalan kalian mendapat bola merah setiap kali ialah tak bersandar. Iaitu tetap sama dengan 5 per 8. Tak bagaimana cari ini? Dia ada 5 bola merah kan? Dan jumlah bola ialah 5 tambah 3, 8. Oleh itu 5 per 8 dan percubaan ini berlaku 4 kali. N sama dengan 4. Oleh itu ini ialah percubaan Bernoulli. B. 85% orang pelajar dari kelas A mempunyai telefon pintar. S ialah bilangan kali mendapat seorang pelajar mempunyai telefon pintar jika proses diulangi 10 kali. Bernoulli ke tidak? Ya, Bernoulli kan? Ini ialah percubaan Bernoulli kerana terdapat dua kesudahan sahaja. Dengan P ialah 0.85 dan percubaan ini berlaku 10 kali. Iaitu N sama dengan 10. Dia ialah tak bersandar lah. Sentiasa tetap. Okey. Dan sekarang C. Satu huruf dipilih secara rawat daripada perkataan bacaan. S ialah bilangan kali memilih huruf A. Jika semua huruf tidak boleh diulangi dalam proses ini, dibuat 3 kali. Jika tidak boleh diulangi, maka dia bukan sentiasa tetap kan? Okey.
Contoh, jika sini ada berapa perkataan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, dia huruf. Dia ada 6 huruf kan? Ada berapa A? 3 kan? Yang first kita dapat A ialah 3 per 6. Tapi seterusnya ialah 2 per 5. Kebarangkalian dia tak tetap. Oleh itu, ini bukan. Ini bukan pecahan berori kerana kebarangkalian mendapat A pertama kali ialah 3 per 6. Kedua kali ialah 2 per 5 dan ketiga ialah 1 per 4 kerana dia tidak boleh diulangkan. A sudah dikeluarkan tinggal 2 sahajalah. 6 huruf dikeluarkan 1, dia tinggal 5 sahaja. Oleh itu, kali kedua 2 per 5. Then keluar 1, 1 per 4. Oleh itu, dia ialah bersandar. Oleh itu, dia bukan percubaan berori. Okey? Okey, sekarang soalan 7, muka surat 106. Tentukan keberangkalian suatu peristiwa bagi taburan binomial yang berikut. Okey, di sepanjang suatu jalan raya, keberangkalian kemalangan berlaku pada suatu hari ialah 5%. Jadi keberangkalian dalam 2 minggu berlaku ia kemalangan jalan raya. Okey, sekarang kita perlu cari apa itu NPQ. N ialah berapa kali diulangkan? 2 minggu. Maksudnya berapa hari? Dia ialah 14 hari. Oleh itu N sama dengan 14. Berlaku kemalangan 5%. 5% maksudnya 5 bahagi 100. Okey, then kita akan dapat 0.05. Q, apa maksud Q? Q ialah tak ada berlaku kemalangan kan? Kita sentiasa guna $1 P, iaitu $1.05. Kita akan dapat 0.95. Sebelum selesaikan soalan, kita sentiasa pergi cari apa itu NPQ. Okey, soalan pertama. Jika S sama dengan 4. S sama dengan 4, kita guna formula iaitu 14C4. Jumlah ada 14 kali kan? NCR kan? 14C4, 0.05, kuasa 4, darab dengan 0.95, darab 10. Then kita tekan kalkulator, kita akan dapat 0.0037. Yang kedua, kurang daripada 12 kali. Okey, jika kurang daripada 12 kali banyak kan? Daripada 0 hingga 11 terlalu banyak. Oleh itu, kita terbalikkan. Jika terbalikkan, kita guna 1. 1 tolakkan PS lebih besar atau sama dengan 12. Jumlah ada 14 kali sahaja kan? Maksudnya lebih besar atau sama dengan 12, dia termasuk 12, 13 dan 14. Oleh itu, kita ada 1 tolakkan PS sama dengan 12, tolakkan S sama dengan 13, tolakkan S sama dengan 14. Dan kita gunakan formula. P kebarangkalian property S sama dengan 12, maksudnya 14C12, darab dengan 0.05 kuasa 12, 0.95 kuasa 2. Tolak lagi bagi 13, 14C13, 0.05 kuasa 13, 0.95 kuasa 1. Tak apa ini 1 kan? Kita guna 14 tolak 13, ini ialah 1. 14 tolak 14, ini kuasa 0. Okey. Kamu kena tambahkan 2 ini kuasa dia mesti sama dengan 14. Okey. Kita tekan kalkulator, kita akan dapat 1. Okey, soalan ketiga. 5 hingga 7. 5 hingga 7 maksudnya termasuk 5, 6 dan 7. Oleh itu, kita guna formula. Okey, 14C5, 0.05 kuasa 5, darab dengan 0.95 kuasa 9, tambah 14C6, 0.05 kuasa 6, 0.95 kuasa 8. Dan tambah 14C7, 0.04, 0.05 kuasa 7, darab dengan 0.95 kuasa 7. Dan tekan kalkulator, kita akan dapat 0.00043. Senangkan, hanya guna formula ini sahaja dan tekan kalkulator. Okey, soalan B. Dalam suatu kaji selidik, 90 daripada 100 orang didedahkan kepada orang yang mempunyai penyakit COVID-19 akan diuji positif. Jika 8 orang daripada kumpulan tersebut dipilih secara rawat, carikan peratus bahawa semua dijangkiti dengan COVID-19. Okey, sekarang kita nak cari NPQ kan? N ialah apa? N berapa? Berapa kali dia buat? Berapa orang yang diambil?
8 kan, red to n akan sama dengan 8. Okey, ingatlah kita nak cari peratus lah. Dan p ialah apa? 90 daripada 100, iaitu bermaksud 90 over 100 kan, akan sama dengan 0.9. Dan q ialah 1 tolak 0.9 sama dengan 0.1. Kita ada MPQ, sekarang kita boleh cari semua dijangkiti dengan COVID-19. Okey, yang jangkiti ya 0.9 kan, maksudnya 8 si 8 lah. S sama dengan 8, formula dia ialah 8 si 8, 0.98 kuasa 8, dan darab dengan 0.1 kuasa 0. Tekan kalkulator, kita akan dapat 0.4305. Ini ya kebalan kalian kan, kita nak dapat peratus, kita darab dengan 100%. Darab dengan 100%, maksudnya darab dengan 100% lah. Dalam 100%, kita akan dapat 43.05% dijangkiti dengan COVID-19. Okey, yang kedua, lebih daripada 6 orang dijangkiti dengan COVID-19. Lebih daripada 6, maksudnya lebih daripada 6 kan? Dan kita ada jumlah ada 8 orang. Lebih dari 6, maksudnya 7 dan 8 lah. Okey. Oleh itu, kita pakai formula 8C7, 0, dalam dengan 0.9, kuasa 7 darab dengan 0.1 kuasa 1 tambah 8 si 8 darab dengan 0.9 kuasa 8 darab dengan 0.1 kuasa 0. Dan kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat 0.8131. Senang kan? Okey. Dan kita kena tukar kepada peratus, saya ingat. Maka 81.31% dijangkiti dengan COVID-19. Okey, sekarang kita tengok C. 95% daripada murid di sebuah sekolah mematuhi undang-undang sekolah. Jika 10 orang murid dipilih secara rawat dari sekolah itu, cari keberangkalian bahawa lebih daripada 8 orang murid mematuhi undang-undang sekolah. Okey, N. Dia berapa? Dia nak pilih berapa orang? 10 kan? Iaitu N sama dengan 10. P. P ialah kebarangkalian pelajar yang mematuhi undang-undang kan, dia 90%, iaitu 95/100 akan sama dengan 0.95, dan Q akan sama dengan 1 tolak 0.95, iaitu 0.05. sekarang jawabkan soalan 1, lebih daripada 8. Ok, kita tuliskan lebih daripada 8, maksudnya 9 dan 10 lah. Okey, dan kita guna formula 10C9 darab dengan 0.95 kuasa 9 darab dengan 0.05 kuasa 1 tambah 10C10 darab dengan 0.95 kuasa 10 dan 0.05 kuasa 0. Tekan kalkulator, kita akan dapat jawapan 0.9139. Okey, yang kedua, 2 hingga 8. Maksudnya termasuk 2 dan 8 kan? Banyak kan? 2, 3, 4, 5. Wah, cukup panjangnya. Kita nak tulis formula. Dan kita boleh guna 1 dolar. Okey, kita guna 1 dolar P sama dengan 0. Dolar P, S sama dengan 0. Dolarkan P kurungan S sama dengan 1. 2 dekat sini kan hingga 8. Dan lagi dolar 9 dan 10. Tapi 9 dan 10 kita sudah kira dekat sini kan? Maksudnya nanti kita ini tak payah tulis formula. Kita terus tulis tolak 0.9139 sudah. Okey, kita tengok ini. Jelasa S sama dengan 0. Dia ialah 10C0. Darab dengan 0.95 kuasa 0. Darab dengan 0.05 kuasa 10. Tolakkan S sama dengan 1. 10C1, 0.95 kuasa 1. 0.05 kuasa 9. Dan tolak lagi 2 ini. Okey. Dan kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat 0.08610. Okey, sekarang D. Kebalan kalian Carol akan menang dalam pertandingan tenis ialah 2/3. Menang ah. Jika dia mengambil bahagian dalam N pertandingan, dia tak bagilah kamu apa itu N. Kebalan kalian dia tidak menang semua pertandingan ialah 0.0014. Carikan nilai N. Okey, soalan ni susah sikit lah, sikit sahaja. Red to N kita tak tahu, dan P kita tahu menang 2/3. Q ialah 1 tolak 2/3, kita akan dapat 1/3. Okey, soalan 1. Kita tahu dia semua ialah
tidak menang, maksudnya tidak menang, maksudnya kosong lah, dia tak menang satu pun. Kebalan kalian dia sama dengan 0.0014. Dan kita guna formula NC kosong, 2 per 3 kuasa kosong, terap dengan 1 per 3 N. Kamu cuba tekan kalkulator kan, ataupun kamu sudah hafal lah, kamu tahu NC kosong akan sama dengan 1. Jika kamu tak percaya kan, kamu boleh tekan 7C kosong ke 8C kosong ke, mesti dapat 1. Dan apa-apa nombor kuasa kosong pun 1. Ini 1, ini 1, maksudnya tak ada lah, sudah. Okay, dan kita tinggal 1 per 3 kuasa N sama dengan 0.0014. Tak boleh selesaikan, kita gunakan log 10. Tambahkan log 10 di dua belah. Dia tambahkan log 10 yang kuasa akan bawa ke depan. Dia akan jadi N log 10 1 per 3 sama dengan log 10 0.0014. Dan kita pindah log 10 1 per 3 ke sini jadi bahagi. Dan kamu tekan kalkulator, kamu akan dapat N sama dengan 6. Okey, yang kedua, kita kena cari kebalan kalian dia akan menang lebih daripada 4 kali dalam N pertandingan ini. Okey, lebih daripada 4 kali. Lebih 4 maksudnya dia jumlah ialah 6 kan? Lebih 4 maksudnya 5 dan 6. Dan kita guna formula, dan kita tekan sahajalah 6C5 darab dengan 2 per 3 kuasa 5 darab dengan 1 per 3 kuasa 1. Tambah 6C6 dan kurungan 2 per 3 kuasa 6 darab dengan 1 per 3 kuasa kosong. Tekan, kamu akan dapat 0.3512. Okey, sekarang kita pergi muka surat 107, muka surat soalan 8. Memang graf ni kamu tak jumpa dalam buku anda kan? Dalam modul anda kan? Kau boleh rujuk sini ya. Ataupun rujukkan jawapan. Okey, buku jawapan yang cikgu sharing itu. Adakah ini? Graf ini. Dia tak. Dia tercici kot. Okey. Graf di sebelah menunjukkan taburan polinomial bagi suatu pemberi ubah lawak S dengan N sama dengan 5. Okey. Dan tentukan nilai P. Dia nak cari nilai P. Dia sudah tahu graf dia kan. Kita jika taburan polinomial kan, kita tahu hasil tambah semua kebalan kalian ini dia akan sama dengan 1. Oleh itu kita mula dari sini ya, 0.20 tambah 0.25 tambah P tambah P tambah 0.15 tambah 0.05 akan sama dengan 1. Dan sini ada 2 P kan, dan tambah, kalau tekan kalkulator tambahkan semua nombor ini. Dia ialah 2P tambah 0.65 sama dengan 1. 0.65 pindah ke sini jadi 2P sama dengan 0.35. Dan kita nak cari P saja kan. Bahagi 2, sini pun bahagi 2. Kita akan dapat 0.175. Okey, B. Sekeping tui suling dilambangkan sebanyak 4 kali. Jika S mewakili bilangan kali mendapat kepara, carikan taburan polinomial bagi S dan buatkan graf dia. Okey, senang sahaja. Dia ada berapa 4 kali kan? N sama dengan 4. Dan P, dia dapatkan kepara. Suling dapatkan kepara dengan bunga ialah separuh-separuh kan? Redu P ialah 0.5, Q pun 0.5. Sekarang kita kena buat taburan polinomial kan? Graf dia kan? Redu kita kena cari apa kemungkinan. 4 kali, mungkin 1 kali pun tak dapat kepala kan, mungkin 1 kali ke daripada 4 kali dapat kepala, mungkin 2 kali daripada 4 kali dapat kepala kan, mungkin 3 kali ke mungkin 4 kali kan. Oleh itu kita kena carikan semua kemungkinan bagi kepalan kalian dia. Oleh itu jika kepalan kalian bagi S ya kosong, maksudnya tak ada kepala langsung, kita ada formula 4C kosong darab dengan 0.5 kuasa kosong, 0.5 kuasa 4, kita akan dapat 0.0625. Dan kebalan kalian bagi S sama dengan 1, 1 kali dapat kepada. Dan kita guna formula juga 4C1, 0.5 kuasa 1, 0.5 kuasa 3. Tekan kalkulator, kita akan dapat 0.2500. Dan jika S sama dengan 2, dapat 2 kali kepada lah. Okey, tadi ada 4 kali lambang. Dan kita guna formula sama 4C2 0.5 kuasa 2 0.5 kuasa 2. Tekan kalkulator, kita akan dapat 0.3750. Jika S sama dengan 3, formula 4C3 0.5 kuasa 3 0.5 kuasa 1.
Dan kita akan dapat 0.2500. Jika S sama dengan 4, dan formula 4 C 4, 0.5 kuasa 4, 0.5 kuasa 0. Dan kita akan dapat 0.0625. Dan sekarang kita boleh lukiskan graf dia. Tandakan. Okey, kamu tak pada graf kan? Satu petak kecil masuk ialah 0.11 lah. Okey, kamu tandakan, semua tandakan ini 0.06 lebih kan? Ha, lain sikit. Dan ialah 0.25 kan? Ha, sama, dekat garis itu. Dan 0.37 kan? Dan ini ialah 35, dan kemudian 37 lebih lah dekat sini. Dan tanda semua, selepas itu kita lukiskan. Lukiskan garis lurus. Okey. Lukiskan garis lurus, dan ini ialah jawapan dia. Okey. Boleh ke tak? Boleh kan? Okey. Okey, jika boleh, dan video ini kita sampai sini sahaja. Sekian, terima kasih.